Baik, Alhamdulillah uh, bersama kita ya narasumber kita yang akan menyentuh mengenai dengan segmen uh, Temu kita bahasa. segmen yeah. tamu bahasa penterjemahan satu wadah pembarigaan bahasa Melayu. Yeah. Jadi kita bersama. InsyaAllah kita akan bersama dengan yang mulia Puan, Puan Hafizatul Atikah binti Abdullah, Penterjemah Kanan. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, apa khabar hari Alhamdulillah. ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selamat datang ke rompak Pagi, terucapkan ya. Terima kasih. Terima kasih lah. Berdebar rasa kita. Oh indah. ya, memang, <laughs> Pertama kali. Ah. Itu mengapa, Puan. Untuk hari ini memang dalam lingkungan kepakaran puan ni sebenarnya. Jadi ya, soalan-soalannya tu insya-Allah yang bertepatan dan less less sedikitlah. Sedikit insya-Allah. <laughs> insya Baik puan, kita tajuk kita ni mengenai dengan penterjemahan. Jadi mungkin dapat dikongsikan apa sebenarnya kaitan bahasa Melayu dan juga penterjemahan tersebut. Okey, so terima kasih kepada Ramai pagi. Sebelum saya mematah mengulas sebelum lanjut, saya mau sebagai mukadimahnya penduduk negara Brunei Darussalam seperti yang kita ketahui ya terdiri daripada berbilang bangsa dan kaum seperti tujuh puak didati iaitu Brunei Melayu Brunei Belait, Tutong Bisaya Dusun mm -hmm. Murut dan Kedayan mm -hmm. di samping di samping bangsa dan kaum lain yang bermastautin di negara ini seperti saya sendiri kaum Iban, Tonghad dan sebagainya. Meskipun penggunaan bahasa ibunda masing-masing masih ada lagi wujud sama ada dalam penulisan atau pertuturan seharian mereka tidak bermakna bahasa Melayu dipinggirkan atau dilupakan sama sekali ya. Ini kerana bahasa Melayu masih lagi digunakan di Brunei secara meluas dan ia telah disistiharkan sebagai bahasa rasmi negara sebagaimana termaktub dalam perlembagaan negeri Brunei 1959. Ini menunjukkan bahawa Bahasa Melayu itu sangat tinggi nilainya sehingga didaulatkan dan diangkat martabatnya sebagai bahasa rasmi negara dan dihayati oleh segenap lapisan masyarakat di negara kita. Mm -hmm. Jadinya untuk memudahkan dan melancarkan komunikasi antara penduduk yang berbilang kaum ini. Penterjemahan memainkan peranan penting sebagai wadah komunikasi dengan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantara. Seperti saya sendiri, saya Iban, suami Melayu Brunei dan lahir anak-anak campur Melayu Brunei Iban. Mm. Jadi bahasa yang kami gunakan ada, ada tiga, bahasa Melayu, Inggeris dan bahasa Ibu Nasa sendiri. Tetapi dalam berkomunikasi, suami masih lebih selesa menggunakan bahasa Melayu. Mm. Hmm. Jadinya di sini kita ni lihat betapa tingginya peranan bahasa Melayu itu yang diangkat sebagai bahasa perhubungan antara kaum. Mm -hmm. Seterusnya berupaya menyatupadukan penduduk yang berbilang bangsa ini. Jadi jelas bahawa bahasa Melayu dan terjemahan itu saling berkait. Mm -hmm. Kini pengen terjemahan tidak hanya digunakan sebagai untuk berkomunikasi sahaja, malah berfungsi sebagai wadah pembawa ilmu dan maklumat. Mm. Ya, dipahami juga ya kalau kita ni uh, kalau kita ni macam kita ni sendiri ada bercakap dusun dan sebagainya oh, kadang dia faham ya, tapi ada yang translatekan erti nya ani ni dia bercakap bahasa ni ya kadang-kadang tapi sebenarnya dia jadi punya ada penterjemahan ya yang yes. yang mana bahasa melayu dan uh, penterjemahan itu memang uh, saling berkaitan saling, yes. ya yes. insyaallah ya uh, lah. jadi uh, puan ya mahu juga kita tahu uh, bagaimana Bagaimana uh, penterjemahan menjadi wadah pemberidaan bahasa Melayu khususnya uh, ya yeah, um, khususnya Masa bahasa dia. Melayu tadi <laughs> <laughs> okay Sebelum mengulas lebih lanjut lagi saya ya, ingin ya. memberikan makna penterjemahan itu sendiri dulu. Silakan. Hmm. Sebagai segi secara ringkasnya penterjemahan adalah perbuatan memindahkan satu teks bertulis ataupun komunikasi lisan daripada satu bahasa iaitu bahasa sumber kepada bahasa sesat, bahasa lain iaitu bahasa sasaran hmm. tanpa mengubah maksud yang asal dan mudah difahami oleh penerima bahasa sasaran. Hmm. Artinya peranan penterjemahan juga memainkan peranan penting sebagai wadah pemberian bahasa terutamanya bahasa Melayu kepada masyarakat di negara kita agar tidak hilang begitu saja melalui pelbagai bintang melalui pelbagai bidang. Saya berikan beberapa contoh bidang antaranya adalah bidang penerbitan, perniagaan dan berkomunikasi. Saya so, ingat dalam bidang penerbitan ah penterjemahan berperanan sebagai wadah membawa ilmu dan maklumat. Jadinya apabila bahan-bahan cetak seperti buku, dokumen dan sebagainya yang dalam apa jua bidanglah yang hmm. ditulis dalam bahasa Inggeris apabila diterjemahkan dan dicetak dalam bahasa Melayu ataupun dua bahasa jadinya semua yang maklumat dalam sana akan tersebar lebih luas lagi hmm. dan koleksi dan buku dalam bahasa Melayu itu akan bertambah untuk dijadikan sebagai bahan bacaan ataupun sumber rujukan kepada mereka-mereka hmm. mereka yang memerlukannya lah seperti penuntut yang akan menggunakannya untuk mencari bahan-bahan bahan mereka uh -huh. untuk menyiapkan tugas-tugas mereka masing-masing kan. Maksud -masing, ya. uh -huh. nah, seterusnya uh -huh. jangan kita lupa ya, nak perlebitkan akhbar tempatan. Uh -huh. seperti media pemata dan akhbar rasmi Kerajaan Ptil Brunei ya uh -huh. yang yeah. menggunakan bahasa Melayu sepenuhnya. Uh, pengalaman saya di dengan Ptil Brunei dulu tidak semua bahan berita saya akan dapat informasi hmm. yang diperoleh adalah dalam bahasa Melayu. Hmm. Ada juga yang kena bagi dan diperoleh dalam bahasa Inggeris. Jadi hmm. benda-benda ni perlu diterjemahkan dulu sebelum ia diolah menjadi satu artikel yang bermaklumat sebelum dimasukkan ke dalam ruang-ruangan tertentu dalam dalam akhbar tersebut ah. Jadinya hmm. dengan pengedaran akhbar-akhbar ini kepada seluruh negara, ke seluruh negara termasuk kawasan pedalaman ah. Hmm. Bahasa Melayu itu dengan sendirinya akan tersebar luas dan akan memantapkan lagi penggunaan bahasa Melayu itu dalam kalangan pembaca terutamanya yang kurang terdedah pada penggunaan gadget macam di Perdana yeah. itu ada berapa orang memakai gadget yeah. sangat Betul. kan mm -hmm. dan yang lebih gemar membaca yang fizikal penyekrat apa apa berbanding mm. pada e-paper eh di e kertas nah okay. ingat baalle kita ni pada bidang peni peniagaan di sini bidang perniagaan penterjemahannya berfungsi sebagai wadah komunikasi dan pembawa ilmu dan maklumat. Seperti yang kita ketahui, bahasa Melayu digunakan sebagai bahasa utama dalam hal-hal rasmi ya, seperti dalam persuratan, mesyuarat, borang-borang dan pertuturan antara pelanggan ya. di kantor kontak kerajaan. Macam di Pelanggan pengen datang ke unit penterjemahan di bahasa untuk memohon penterjemahan. Ya. Mereka ini bukannya orang Melayu siap, ada orang bangsa lain juga datang. Jadinya orang berkomunikasi dengan bahasa Melayu. Orang cuba sedaya upaya orang untuk berkasi dalam bahasa tanpa menyelitkan bahasa Inggeris. Mm -hmm. Jadi saya sendiri pun, walaupun saya bukan orang Melayu, tapi saya pun merasa kagum dengan orang punya kebolehan dalam berkomunikasi dalam bahasa Melayu itu, walaupun sukar bagi mereka, mm -hmm. tapi orang cuba juga lah sedaya upaya mm -hmm. untuk indah masukkan bahasa Inggeris satu, pak. Mm -hmm. ya? Baik, Betul lah ya, sebenarnya hmm. perlunya ada usaha-usaha kita -usaha yes. ni Khususnya uh, pihak-pihak tertentu Guru-guru uh, contohnya ya Guru-guru uh, hmm. dalam bahasa Melayu ini perlunya ada untuk uh, mereka mendidik anak-anak uh, Agar sentiasa menggunakan bahasa Melayu, elakkan daripada menggunakan bahasa lain hmm. Tapi dari usaha Dewan Bahasa dan Pustaka sendiri Puan Mungkin ada yang dapat dikongsikan Okey dalam usaha Dewan Bahasa dan Pustaka dalam memetabatkan dan memperkasakan, memantapkan lagi bahasa Melayu agar terus subur dan dipelihara, pelbagai aktiviti diadakan hmm. seperti peraduan-peraduan, bengkel-bengkel, bengkel-bengkel bahasa Melayu dan ada juga baru-baru ini mereka mewujudkan satu sudut bahasa uh, di tempat-tempat strategik yang baru-baru ini diadakan di beberapa buah rumah panjang di daerah Belait. Hmm. hmm. Dan ini selaras dengan misi dan misi Dewan Bahasa, yaitu sebagai sebuah hub ilmu dalam murtabatkan bahasa dan sastra. Selain pada usaha-usahanya, Dewan Bahasa melalui bahagian pembinaan dan pembangunan pembinaan dan pembangunan bahasa juga ada memberikan perkhidmatan penerjemahan dan penyemakan teks terjemahan dalam pelbagai bidang dan disiplin daripada bahasa Inggeris ke bahasa Melayu sahaja kepada hmm. kementerian-kementerian, jabatan jabatan kerajaan dan sektor swasta. Hmm. Dan juga melalui laman, laman sosial Instagram dan IG. Uh -huh. Ada satu ruang itu yang dinamakan kelingan bahasa. Kelingan bahasa itu ia bertujuan untuk memberikan dan menghebatkan hal awal kebahasaan. Mengayak, mengkayakan kosa kasa, eh, kos, kosa kata melalui pen, peristilahan, penggunaan bahasa Melayu yang betul, termasuk ejaannya, tata bahasanya hmm. dan sebagainya. Contoh, catat atau catet, hmm. laporan atau laporan, beristinya, baru atau baharu. Hmm. Biasanya juga ia memberikan maklumat tentang terjemahan yang tepat yang biasa kita didengar online, atas talian ke dalam hmm. talian ke hmm. Itu seterusnya memberikan tulisan jauh yang betul. Mm -hmm. Mm -hmm. Baik itulah betul. ya Kalau kita ni wow. uh, Lihat sendiri juga ya Puan ya, yeah. dan juga puan ya, Memang daripada dapat dinafikan pada ketika ini Kami pun juga keliru <laughs> Bahasa ni Dalam bahasa Brunei eh, Dalam bahasa Melayu apa uh, Objektif mm -hmm. Objektif tu Objektif tu dalam bahasa Inggeris Tapi macam mana Objektif Apa-apa apa kata <laughs> Rupanya, I, Objektif tapi lain lah Kata-katanya yeah. Ataupun apa ni Perkataannya uh, yeah, betul. Jadi memang satu uh, perkara yang Memang untuk menjadi satu kepentingan untuk kata ni okay. bezakan apatah lagi kata ni hmm. yang <laughs> bertugas di hadapan ke <laughs> <hari laughs> ini sampai pagi perlu mengeluarkan kata-kata uh, menggunakan kata-kata yang formal hmm. dan juga yang tepat uh, tapi insya-Allah kami juga insya allah, insya allah. belajar <laughs> kalau, ya, ada, kalau ada tergelincir sedikit itu <laughs> <laughs> akan diperbaiki juga buat hmm. kadang keliru juga hmm. apa pun sama rasa sama berasa ah, dan berasa, berasa pun bezanya hmm. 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 itulah ya uh, baru dan juga baharu pun bah kita ni terbiasa kerana digunakan perkataan tersebut betul. dalam bahasa-bahasa ini malah hmm. juga kadang-kadang uh, berita di luar negara betul. mereka menggunakan perkataan tersebut. Jadi betul. anggapan kita ni ya, ya satu itu perkataan. Ha <laughs> ah, rupanya lain-lain makna lain-lain ah, makna maknanya. Ha ah, hmm. itulah kesukaran sedikit. Yeah. Pilihan bahasa perlunya ada sentiasa. Yeah, yeah, Dan dalam juga di National FM juga, uh, bagi kesempatan ya, dikongsikan sedikit mm. puan ya, uh, bukan hanya setakat bahasa Melayu, tapi juga bahasa Brunei sendiri. Sehari sepatah kata, sentiasa yes. mengongsikan bahasa-bahasa uh, Brunei kita ini. Perkataan-perkataan yang jarang beli-beli kita ini mengetahui. Mm. Uh, Ya, dan juga sebenarnya ingin juga bertanya uh, tanya juga ya, yeah, uh, yang mana perterjemahan ini ada kaya berfokuskan kepada bahasa English saja, English, in English, in, English. in English. <laughs> English. English. <murna> English, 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 maksudnya yang kami terima untuk uh, ya, terjemahan. ya terjemahan, kami cuma hanya menerima terjemahan daripada bahasa English bahasa Melayu saja, oh. uh, dah ada dua dua satu bahasa English ke bahasa Melayu saja, kerana oh. kami mendukung menerbitkan bahasa Melayu di negara-negara Islam. Jadi kalau uh -huh. yeah. <laughs> <laughs> betembo. <ini> <laughs> Jadi kalau sekiranya dari bahasa lain macam bahasa Arab daripada bahasa yang lain diterjemah ke bahasa Melayu tu ada. Kami indah menawarkan itu. Tapi oh. ada institusi yang akan menawarkannya macam hmm. UBT ada pusat bahasanya, ada mungkin ada institusi lain yang uh, memberikan tempat begitu. Tapi kalau kami memang kami fokus bahasa Inggeris okay. ke bahasa English. Melayu sahaja. Ah, oh. okay, okay. Mm -hmm. Apa jadi Muhammad Arif? Baik, kita lihat <laughs> penterjemahan kita untuk tajuk kita pada hari ini pun. Ya, penterjemahan satu ada pembarigaan ya. Yes. Atau pemberigaan. Pem pembarigaan. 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 Ya, atau pemberigaan. pemberigaan. Salah. Pembarigaan itu salah. Perlu kita ni belajar. Pembarigaan ya. Pembarigaan. Bahasa Melayu kita ni Pember pada hari ini. Ingin uh, juga mengetahui Puan, adakah penterjemahan berkenaan daripada uh, perkataan Inggeris contohnya. Contoh Inggeris okay. ya, contoh, uh, ke bahasa Melayu satu persatu semuanya sama ataupun boleh saja uh, penterjemahan tersebut perkataan kecil sikit saja mm. daripada inggris tapi kepada melayu ia ber, uh, semakin panjang, panjang. okey ayatnya dalam penterjemahan ada beberapa teknik ia boleh satu-satu ia boleh juga merangkumi semua kadang kita ni menterjemah ia mengikut konteks inde semestinya e jadi e ada juga e jadi bc ada juga mm. A, B, jadi A saja. Oh. Aa, jadi ia tergantung pada konteks apa yang aa, apa, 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 sasaran yang di, dikendaki. Oh. Oh. Jadi maknanya ia boleh sama, A, ia boleh ia sama, boleh panjang, uh, pilihan, ia ia boleh jadi pendek. Ia ikut jadi konteks. Kerana konteks ya? Macam online tadi ya, kalau kalau kebiasaannya kalau awal-awal ia ya, diterjemahkan sebagai atas talian, tapi sebenarnya maksud sebenarnya adalah dalam talian. Nak kaya bertitik kan, ya dalam atau so, hmm. sana lah. Mm hmm. Dia Jadi Kali puan, pun... Ya. Uh -huh, ya. ya. teruskan ya. <laughs> Bertumpung lagi. Ya, Mbak Ya. Itulah, <laughs> banyak sebuah kereta ya. Jadi <laughs> yang ingin, ingin tahu jawapan yang mm. tadi uh, Puan sebutkan ya, uh, pemberigaan, hmm. bukan pemberigaan. Ya, Jadi apa perbezaannya? Ya. Mm. ia cuma Ejaan salah saja oh. salah saja salah oh. saja hmm. jadi yang betul pemberigaan pemberigaan ah, bukan pemberi pemberian, pemberian. Ah. <laughs> okey okay. itulah ya okay. yang bagi kesempatan kita belajar juga perkata perkataan perkataan yeah, uh, apa ni Brunei ataupun bahasa Melayu pada ketika ini jadi kami harapkan pada ves kita yang dapat lagi kita ni uh, belajar hmm. dengan lebih lanjut uh, tentang dengan penterjemahan berkenaan yeah. memang tidak menjadi Uh, satu kesalahan kalau rasanya kata ni ada silap sedikit puan mengenai dengan kata-kata tersebut. Uh, <laughs> untuk seterusnya lagi uh, sebagai kesimpulannya bagaimana dengan tajuk kita pada hari ini? Okey, secara untuk sebagai kesimpulan tajuk kita hari ini ya. Bahasa Melayu dan penterjemahan saling berkait rapat. Terutamanya apabila penterjemahan digunakan sebagai wadah komunikasi dan pembawa ilmu dan maklumat. Dan bahasa Melayu itu digunakan bah sebagai bahasa pengantara antara sumber dan penerima. Penterjemahan juga, bahasa Melayu dijadikan sebagai satu bahasa ilmu yang mampu menjadi antaraan bagi penyampaian ilmu, pengetahuan sehingga ke peringkat yang lebih tinggi. Dan dengan ini, bahasa Melayu akan disebarluaskan, dimertabatkan dan diperkasakan. Dan jadilah bahasa Melayu itu sebagai bahasa yang digunakan sampai bila-bila ya tidak salah dan tidak rugi untuk kita ni untuk mempelajari dan menguasai satu ataupun lebih bahasa asing ya mm -hmm. tapi kan alangkah lebih baiknya lagi kalau kita ini pun juga menguasai bahasa Melayu yeah. setanding ataupun melebihi bahasa asing yang dikuasai itu tadi mm -hmm. kan Jadinya, marilah kita sama-sama melihara, Memperkasakan dan metabatkan bahasa Melayu, bahasa rasmi kita ni sendiri ya agar terus subur dan dipelihara sesuai dengan slogan bahasa hmm. dua bangsa Kalau kita bukan kita ni cepat lagi betul. kan betul betul hmm. sebenarnya bahasa Melayu ni sangat cantik sebenarnya banyak ya. seni seni di dalam bahasa Melayu di antaranya betul. ada dengan bahasa Melayu ni ia terciptanya ada sebuah puisi pantun dan sebagainya jadi pernah pernah menghadiri daripada pesta pantun yang diadakan di Dewan Bahasa dan Pustaka. Ia menarik sekali. Ia mengadakan mengadakan pelbagai apa nama aktiviti, ya aktiviti mengenai bahasa Melayu dan juga pantun ya. Ada lakonan juga ada lakonan perpantun ketika untuk meminang. Jarang sekali puan Jarang pada ketika ini ya. Habis-habis pun kalau kita ni kan dengar Uh, Bebonlah ni ya. uh, <laughs> Kalau orang meminang dua tiga kucing berlari itu saja. Itu yang awal-awal. sedangkan kalau dilihat uh, apa generasi dahulu zaman zaman hmm. dahulu mereka menggunakan pantun itu bukan berdasarkan daripada yang ditulis, tapi yeah. apa yang bermain yeah. di dalam mereka dan itulah ya ke keasliannya tu kalau boleh kita ni. Kukuhkan tiap-tiap dekat-dekat ini, perkenalkan mm -hmm. juga ya pada ketika ini. Jadi semoga apapun juga adanya pengisian kita ini, terutama sekali bagi wawancara kita ya berkaitan. Uh, dengan uh, tamu bahasa ini akan sedikit sebanyak memberikan kepada kita lagi uh, satu wadah uh, pemberigaan uh, dengan adanya bahasa Melayu tersebut. Untuk kita ni guna pakai setiap hari. Yeah. Kalau yang yeah. di telefon bimbit ke ataupun di media sosial kalau boleh bercakap kita Cakap. ni dalam bahasa Asam Melayu. Uh, Jangan tak ada So and then, <laughs> and then and then so, and then kita dido fikkan puan ya uh, kita ni boleh sesungguhnya uh, sebenarnya berkat tersebut tapi <laughs> cuba untuk kita ni hentikan menggunakan bahasa-bahasa yeah. asing tersebut mm -hmm. betul ya alhamdulillah ya terima kasih kita ucapkan ya apapun kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Sama -sama. Uh, yang mulia puan Hafizatul Atikah mm -hmm. binti Abdullah penterjemah kanan ya ah, jadi uh, daripada kita, uh, Rampai pagi kita ingin mengucapkan uh, terima kasih semoga kita berjumpa lagi Ay, nanti insyaallah. Terima kasih Insya juga. Assalamualaikum.